Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran Jawi. Mengenal huruf vokal. Huruf vokal Jawi ada tiga. Alif, ya, waw. Alif, ya, waw. Alif, ya, waw. Alif. Alif A. Alif Ya I. Alif Waw U. A. I. U. Alif A. Ayam. Alif Ya I. Itik. Alif Waw U. Ular. Ba. Ba alif ba. Ba ya bi. Ba waw bu. Ba bi bu. Ba alif ba baju. Ba ya bi biru. Ba waw bu buku. Ta. Ta alif ta. Ta ya ti. Ta waw tu. Ta ti tu. Ta alif ta tali. Ta ya ti tikus. Ta waw tu tukul. Jumpa lagi di video seterusnya.